شرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد. Saya komplain. Satu stesen TV interview saya. Malam ni, 2-3 hari ni, dia pemain yang tu lah. Saya memang kutuk sikap Palsing. Dan juga saya Timbalan Mursyidul Ampas. Pada musim pilihan raya ni, saya kata bukan satu kecerdikan. Duk pergi bincang isu hudud tu buat apa. Bukan nampak boleh buat pun. Kalau menang PAS pun tak boleh buat, menang UMNO pun tak boleh, tak buat hudud ni. Hudud ni lama lagi. Nak takkan menang-menang gerakan Islam mana pun pergi potong tangan orang. Mesih 90% orang Islam tak buat. Ikhwan tu. Buat banyak lain, benda lain lagi, bagi orang makan, bagi orang sejahtera, bagi rakyat hidup, bagi ada rumah, bagi orang semayang, bagi orang baik, selesai masalah remaja, masalah ni, macam-macam akhlak runtuh, banyak lagi. Cakap hudud, nombor, no lah. Ayat hudud satu, ayat potong tangan tu. Ayat suruh bagi makan orang miskin, berapa banyak dalam Quran. Bukan kata nafikan ayat. Dia nak cakap ayat hak satu tu. Masuk mai kapal sing, mai apa? Datuk Harundin, dua orang tu pandai duk pergi kelai lain TV. Orang bukan Islam berbening, orang PAS berdengung. Saya kata, apa faedah depa pergi bincang benda tu? Benda yang depa tak boleh buat, bincanglah benda-benda. TV3 pandai. Dia kata, telah menipu rakyat. Itu ayat. Bukan soal tipu tak tipu, tapi soalnya ialah ikut tafsiran masing-masing. Tidak ada kebijaksanaan politik. Kalau saya lah, itu parti mereka terpulang lah. Tapi kita bola orang duk bawa dekat pintu gua duk berhenti minum ayam apa. Banyak lagi benda simple lah fikir. Tajuk banyak lagi boleh bincang. Pantang orang suruh masuk TV. Kawan ni buat kenyataan panjang, kawan ni pun balas. Saya tak mau negara Islam. Cikgu ni kata, kata kita mesti buat hudud. TV3 juga pandai. Kadang-kadang orang walaupun lama kan, lama dia berpolitik. Saya bukan belah mana-mana, tapi masalah lama berpolitik, simple benda. Dalam pilihan raya, semua orang nak trap orang. Semua orang nak trap orang. Saja suara tengkok bagi orang kata. Lepas tu lah lagi. Kau ni tanya, balas lagi. Stop lah. Tak boleh ke? Awak syarat jadi ustaz kena cakap pasal hudud. Katalah kita hudud tu salah satu benda lah dalam Islam. Banyak lagi benda nak bincang. Kami duk fikir macam mana nak bagi makan orang miskin, bagaimana nak bagi semua rakyat dapat keadilan yang sama, semua hak terjaga, harta-harta negara terpelihara, semua Islam belaka tu. Oh, dia tak nampak lah hudud penting. شرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.